Dalam pada itu, Kerajaan Negeri Kedah akan mengkaji semula peranan Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK untuk memberikan perkhidmatan yang lebih baik di peringkat kampung. Menurut Datuk Sri Mukris, ini kerana terdapat rungutan daripada penduduk kampung yang mendakwa wujud unsur politik dan pilih kasih. Kerana kita sedia maklum, di setiap daerah ada pejabat daerah, kemudian kita ada penghulu. Dan di bawah penghulu itu kita ada ketua-ketua kampung. Jadi adalah tanggungjawab ketua-ketua kampung itu untuk memastikan penduduk di setiap kampung itu dibela dengan secukup-cukupnya.